masalah paling utama bagi anak-anak kita, anak murid kita ataupun anda sebagai seorang pelajar, masalah yang paling kritikal berlaku ialah ramai sangat yang mengambil matematik tambahan tetapi keputusannya yang fail, dapat keputusan E, dapat keputusan D. So, macam mana nak masuk matrikulasi? Macam mana nak masuk asasi? Macam mana nak jadi doktor? Macam mana nak jadi jurutera, accountant dan sebagainya? Sebab matematik tambahan dikira sebagai mata pelajaran yang diambil untuk mempertimbangkan kemasukan kursus-kursus kritikal tersebut. Waima, kalau nak jadi businessman pun, saya cadangkan ambillah matematik tambahan sebab cara pemikiran anda memang berbeza. Matematik tambahan merupakan subjek mata pelajaran psikologi. Ha, tahap pemikiran anda dah berbeza apabila mengambil matematik tambahan. Masalahnya ialah keputusan matematik tambahan agak mengecewakan. Apa masalah sebenarnya?